Hai, Assalamualaikum. Saya terapis Amy daripada Autism Dream Center. Hari ini Amy nak terangkan tentang performance areas of pre-writing and handwriting skills. Amy terangkan tentang acquisitional mempunyai tiga fasa. Fasa yang pertama ialah fasa kognitif, iaitu memandangkan visual control of fine motor movement. Yang kedua kita ada associative. And then associative ni yang menekankan ruang perkataan. Contohnya, saya suka makan. Okey, saya satu perkataan, jarak pula dengan suka dan jarak pula dengan makan. Yang kedua ialah garis panduan. Garis panduan bermaksud penggunaan garisan 1 inci untuk membentuk huruf yang kemas. Okey, yang ketiga untuk mengekalkan kedudukan huruf secara konsisten. Okay, contohnya setengah pelajar ada yang tulis straight area, ada yang condong sikit ke kanan. Yang penting konsisten. Yang ketiga, yang terakhir ialah autonomous. Fasa ini menekankan tulisan secara automatik dengan fokus. Seterusnya kita pergi ke sensori motor. Apa itu sensori motor? Sensori motor ialah all sensory system yang melibatkan proprioceptif. Proprioceptif ini ialah body awareness, and then kita melibatkan tactile. Tactile itu touch, and visual. Visual is sight, auditory is hearing, olfactory is smelling, and gustatory is taste. Seterusnya, alat tulis, permukaan tulisan dan kedudukan untuk menulis ialah semua bahagian penting dalam pendekatan sensori. Contohnya penggunaan alat tulis yang mementingkan hujung pen. Maksudnya hujung tu kita nak menggunakan tebal marker atau nipis pen, atau lagi nipis kita ada mechanical pencils, and then kita ada crayon, kita ada paintbrush, kita ada kapur dan sebagainya. Seterusnya kita pergi ke biomechanical, iaitu faktor ekonomik seperti sitting posture, kedudukan kertas, genggaman pensel, alat tulis dan jenis kertas. Semua ini mempengaruhi kualiti dan kelajuan tulisan tangan. Model ini menekankan pengubahsuaian kepada konteks pelajar untuk memperbaiki tulisan pelajar. Macam mana kita nak baiki tulisan pelajar? Ini akan terangkan next slide. Okey, yang pertama kita ada sistem posture. Semasa menulis, pelajar perlu duduk dengan kaki yang kukuh di atas lantai untuk memberi sokongan dan pelarasan kedudukan. Permukaan hendaklah 2 inci di atas siku yang dibengkokkan. So, kedudukan pelajar mestilah 2 inci di antara siku dan meja. Okey, yang kedua kita ada paper position. Okey, pelajar yang tangan kanan, dominan tangan kanan, boleh menyerong kira-kira 25 darjah ke 30 darjah ke kiri dengan kertas itu betul-betul di sebelah kanan garisan tengah badan. So, kedudukan ni macam ni. Ini untuk pelajar yang dominan kanan. Manakala untuk pelajar yang menggunakan tangan kiri, iaitu kidal, boleh menyerong kira-kira 30 ke 35 ke kanan dan bahagian untuk menulis di sebelah kiri. Contohnya seperti ini. Okay. Seterusnya yang ketiga ialah penggunaan pencil grip. Okey, pencil grip ni ada macam-macam jenis. Yang pertama kita ada stereo grips, seperti gambar rujukan di atas. Yang kedua kita ada triangular grips. Yang ketiga kita ada moldable grips. Dan yang keempat sekali pencil grips. Okey, kebanyakannya kita menggunakan pencil grips lah. Pencil grip ada banyak-banyak jenis. Sini, ini semua mempunyai label. Level-level untuk penggunaan. Maksudnya kita akan guna yang ini dulu, kemudian yang ini, kemudian ini, dan yang paling susah yang ini. Yang keempat ialah writing tools. Writing tools ni kita boleh memberi pendedahan kanak-kanak itu untuk memilih alat tulis mana yang mereka nak, supaya mereka selesa, lebih selesa dan mereka rasa menarik untuk menggunakan alat tulis tersebut.
Okey, yang kelima ialah paper. Kertas bergaris meningkatkan ketepatan tulisan tangan untuk prasekolah mempunyai jarak lepas 1 inci pada kertas. Manakala darjah 3 dan 4, garisan sempit 3 hingga ke 8 inci. Okey, yang keenam yang tak akhir sekali ialah psikososial, iaitu meningkatkan kawanan kendiri pelajar, meningkatkan kemahiran dan meningkatkan tingkah laku sosial. Okay, contohnya permainan tic-tac-toe yang memperkenalkan huruf X dan O. Dalam masa yang sama meningkatkan tingkah laku sosial sebab permainan ini memerlukan dua orang. Kemudian tingkah laku kanak-kanak mempengaruhi tulisan. Contohnya tingkah laku yang positif iaitu kanak-kanak yang boleh memberi table attention. Okay, apabila kanak-kanak memberi table attention, kanak-kanak akan fokus dan membuat tulisan dengan kemas. Enam faktor ini dapat meningkatkan kemahiran tulisan kanak-kanak. Selamat mencuba. Terima kasih.